बॉस.
Udah bos.
Udah bos.
बस.
उधर बस।
bos.
bos.
Udah bos. Udah bos.
bos.
बॉस.
चला बस.
bos.
बॉस.
bos. Bos.
इथं बस.
Udah bos.
बस.
बॉस.
Udah bos.
बॉस.
झालं बस.
झालं बस.
bos.
Udah bos.
बस.
bos.
बॉस.
बॉस.
udah bos. Udah bos.
Udah bos.
बस.
शाबास.
इकडं बस.
bos.
चला बस.
Udah bos.
बॉस.
बॉस.
Udah bos. Udah bos.
झालं बस.
Udah bos. Udah bos.
Iya. Udah bos.
Udah bos. Udah bos.
bos.
बॉस.
शाबाश.
bos.
बस.
झालं बस.
शाबास.
शाबास.
बस.
बॉस.
बस